Hello everyone, hari ini saya ingin menceritakan framing theory. Pertama sekali, saya nak menceritakan pengasas dan kisah di sebalik penciptaan framing theory. Pengasas framing theory adalah Erving Goffman. Erving Goffman adalah seorang sosiologi yang menyatakan bahawa teori pembingkaian ini digunakan individu sehari-hari merupakan pengalaman untuk memahami dunia. Antara ahli yang terlibat dalam teori ini adalah W.A. Gamson, Benjamin Cohen, Maxwell Malcolm, Donald Shaw, dan Walter Lippmann. Konsep Goffman tentang teori ini menganggap bahawa dunia yang dirasakan oleh individu berdasarkan keyakinan, pengalaman, dan pengetahuan mereka. Maka, teori ini menjadi penting di dalam media. Di Amerika, teori ini digunakan untuk mengatasi pengaruh media kepada khalayak. Mengikut Benjamin Cohen berpendapat, media tidak memberi tahu apa harus kita fikirkan, tetapi mempengaruhi apa yang kita fikirkan. Selama 1970-an, berbagai studi mulai menyelidiki lebih lanjut bahawa perbedaan ini penting. Maxwell Malcolm dan Donald Shaw mengembangkan pendekatan penyusunan agenda menyatakan bahawa hubungan antara jumlah jangkauan masalah politik tertentu dan relevansinya dengan agenda politik khalayak. Pada awal abad 20, Walter Lippmann, seorang jurnalis dan penulis, mencetak bukunya Opini Publik bahawa dunia dirasakan melalui stereotip yang berfungsi sebagai gambaran dalam kepala manusia. Individu mulai memilih informasi yang ingin dilihat. Pandangan individu dapat menentukan informasi yang ingin diterima, maka teori ini digunakan untuk pengarahan pandangan khalayak ramai. Selain itu, saya ingin menceritakan framing teori ini dijatuhkan di perspektif yang mana satu adalah ia terjatuh dalam post-positivist, interpretive, critical atau normative. Framing teori ini terjatuh di perspektif interpretive. Ini disebabkan framing teori menyediakan satu set kunci untuk mentafsirkan realiti. Sebagai contoh, maklumat daripada berita merupakan struktur teks dan visual yang ada dalam pemikiran dari perspektif tertentu yang akan memberikan kerangka interpretatif untuk khalayak yang terdeda kepada mesej daripada berita itu. Bingkaian yang menarik perhatian terdiri daripada beberapa aspek realiti. Pembingkaian ataupun framing terdapat dalam fikiran seseorang wartawan yang menulis laporan berita. Seterusnya, saya ingin menceritakan idea keutamaan dan prinsip bagi framing teori. Framing teori bertujuan untuk mengidentifikasi skema penglihatan individu terhadap dunia. Dua esensi penting atau utama dari analisis framing adalah: yang pertama, bagaimana peristiwa dimaknai. Ini berhubungan dengan bahagian mana yang diliput dan mana tidak diliput. Esensi kedua ialah bagaimana fakta ditulis. Ini berhubungan dengan pemakaian kata, kalimat, dan gambar untuk mendukung gagasan. Framing merupakan salah satu alternatif model analisis yang dapat mengungkap rahsia di sebalik sebuah pembedaan bahkan pertentangan media dalam mengungkapkan fakta. Framing dipakai untuk mengetahui bagaimana realiti dapat dibingkai oleh media. Dengan demikian, realitasi dipahami, dimaknai, dan dikonstruksi dengan bentukan dan makna tertentu. Melalui analisis framing, dapat mengetahui siapa yang mengendalikan, siapa lawan siapa, mana kawan, mana lawan, mana patron dan mana klien, siapa diuntungkan dan siapa dirugikan, siapa menindas dan siapa tertindas, dan seterusnya. Framing adalah pendekatan untuk mengetahui bagaimana perspektif atau cara pandang yang digunakan oleh wartawan ketika menyeleksi isu dan menulis berita. Akhir sekali, saya ingin menceritakan bagi gambar raja framing teori dan prosesnya dijalankan. Framing proses dipecahkan kepada tiga bahagian, iaitu yang pertama input, kedua proses, yang ketiga outcomes. Bagi framing proses tahap media, kepada input adalah objektif dan ideologi, tetapi juga sebagai norma kepada profesion kewartawanan bagaimana frame ditentukan. Frame building dilaksanakan oleh jurnalis atau pengeluar kandungan. Fasa orientasi ini bermula daripada
opinion forming process of frame building. Fasa ini memerlukan jangka masa sepanjang 14 hari bagi bingkai atau frame itu tertentu membentuk daripada diri mereka. Selepasnya proses ini diselesaikan, bingkai atau frame yang telah disiapkan atau bingkai kandungan media akan disampaikan kepada penerima atau pengguna. Sama ada penerima menganggap bingkai media tersebut sebagai pendapat mereka adalah bergantung kepada sama ada bingkai khusus itu dianggap menonjol dan penting. Bingkai atau frame yang diubah sesuai atau dilaraskan akan diteruskan dikomunikasi secara berkala oleh penerima atau pengguna dan akan disampaikan kepada jurnalis atau pengeluar sebagai input luaran baru. Oleh itu, dalam media sosial, proses pembingkaian klasik lebih seperti rangkaian pengguna dan pengeluar yang berhadapan antara satu sama lain dengan bingkai peribadi mereka. Itu saja daripada saya. Terima kasih.